Addition and take away, ha? Sub- addition and subtraction. 19 minus 5. 14. 18 minus 7. 11. 15 plus 19. 4. 19. 12 plus 3. 5. Huh? 5. 12 plus 3. 15. 20 minus 10. 20 minus 10. 10. Huh? Okay. 10. 10 minus 4. 6. 18 plus 5. 18 plus 5. Count. 23. 9 plus 8. Then I open my mouth! 17. Yeah. 17 minus 4. 17 minus 4. 17 minus 4. I'm gonna guess. 17 minus 4. 13. Yes. 10 plus 10. 20. Okay. 26 minus 4. 30. Minus 4. 26 minus 4. 22. Good.